Okay bang, sekarang ni macam mana keadaan abang sekarang selepas daripada abang minum sihat ni lah. Sebelum abang minum sihat dengan selepas abang minum sihat. Cuba abang cerita. Sebelum ni saya makin batuk saya ni, saya pergi mana-mana klinik memang susah nak baik. Sebab dah pindah-pindah klinik mana-mana pun saya dah pergi tapi tak mudah, tak ada kesannya. Tapi dengan tiba-tiba saya kenal satu orang lah, datang ke tempat kerja, tak tahu siapa nama ni, saya tak kenal. Dia main saya suruh minum ubat ni. Inilah jenis ubat yang macam ni kan. Tapi saya try cuba. Mula-mula saya macam tak yakin. Tapi sebab saya fikirkan, klinik, tukar-tukar klinik pergi mana pun saya tak boleh berbaik. Jadi saya try cuba juga. Saya beranikan diri. Saya keluar sikit duit untuk yang abang beli tadi, saya try, saya cuba juga. Amat. InsyaAllah saya try cuba satu botol. Belum habis, baru satu botol dalam 3 kali minum. Kesannya dah habis. Memang tak ada rasa batuk lagi bang saya. Itulah. Saya percaya bang. Sebab apa ni lah. Sekarang habis satu botol saya dah minum. Tapi insyaAllah, syukur alhamdulillah. Tak ada rasa batuk apa. Tapi sekarang saya dah cuba nak buka botol yang kedua. Tapi saya tak selalu sangat macam minum. Yang jarakkan sikit jauh. Jarak minum. Jarakkan minum lah sekarang. Lepas tu badan macam mana bang? Badan rasa? Ada Badan rasa? saya macam tak ada apa masalah. Tak ada apa. Ringan juga. Ringan badannya. Ringan juga. Tak ada apa-apa, itu biasa je. Okey, terima kasih bang Okey. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.